Kembali lagi kita dalam slot kedua bersama dengan sektor pembelajaran PPD Kuala Kangsa Bersama-sama kita pada hari ini ialah yang berusaha Encik Muhammad Azmi bin Suradi Penolong PPD Pemulihan Khas Yang berusaha Encik Muhammad Zaiful bin Zahari Penolong PPD Pendidikan Khas Selamat datang tuan Terima kasih, Terima kasih tuan kerana sudi bersama-sama dalam membincangkan tajuk kita pada hari ini iaitu Pengesanan awal masalah pembelajaran dan intervensi di sekolah-sekolah rendah membantu murid menuju kejayaan. Jadi seperti yang kita tahu masalah literasi dan numerasi adalah cabaran besar yang perlu ditangani untuk memastikan setiap pelajar di Malaysia mendapat pendidikan yang berkualiti. Kerajaan sedang melaksanakan pelbagai langkah untuk memperkukuhkan asas literasi dan numerasi di peringkat awal persekolahan. Dalam ucapan yang berusaha Tuan Haji Azman bin Haji Anan, Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia pada Majlis Amanat Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia, sempena pembukaan sesi persekolahan 2025-2026 pada 21 Februari 2025 yang lalu, turut menyenaraikan isu literasi dan numerasi sebagai salah satu keutamaan yang mesti ditangani. Jadi, soalan saya kepada Encik Azmi, bagi merealisasikan agenda reformasi pendidikan negara khususnya dalam aspek literasi dan numerasi yang menjadi eight non negotiable fokus ini boleh ceritakan sebersikit perancangan dan gerak kerja yang telah dirancang oleh unit pemulihan khas PPD Kuala Kangsar pada tahun 2025. terima kasih kepada Cikgu Junaidi atas soalan yang diberikan. Eh Cik Zaiful Uh, jadi tuan-tuan uh, dan puan-puan sekalian berkaitan dengan, uh, dengan gerak kerja yang dilaksanakan oleh unit pemudahan khas di Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Kangsar sendiri, kami uh, di uh, unit pemudahan khas uh, telah pun membentuk satu program yang dipanggil sebagai Prospek 3 di mana program ini adalah satu program yang dibentuk untuk menggabungkan semua aktiviti-aktiviti berkaitan dengan pemulihan ke dalam satu program yang yang kalau kalau kita tengok program prospek ini sebenarnya adalah program spekifik 3M ataupun program spesifik untuk 3M. Jadi uh, untuk program uh, Prospek 3M ni yang pertamanya kami ada RCK. RCK ni adalah runding cara dan konsultasi. Di mana di dalam runding cara dan konsultasi ni kami unit-unit uh, di bawah unit uh, khas sendiri kami akan turun ke sekolah untuk memastikan bahawa pemulihan khas tersebut berjalan dengan lancar di, di dalam di, uh, dalam sekolah lah. Dan kemudian kami juga membantu guru-guru menyelia bimbing guru-guru membantu mereka untuk memberikan pendedahan dari segi pedagogi dan sebagainya. Seterusnya kami juga mewujudkan satu satu aktiviti yang dipanggil Professional Learning Community at Prospect 3M. Di mana kami menggabungkan sekolah SJKC, SJKT, SK digabungkan dalam satu di tempat yang mana kami menggalakkan murid-murid melaksanakan kemahiran berbahasa di situ. Mungkin uh, kita uh, ada masalah uh, komunikasi dalam kalangan murid-murid uh, uh, yang berlainan kaum, terutamanya kaum Cina dan kaum India dengan uh, uh, yang berbangsa Melayu. Jadi di situlah kami cuba untuk mengurangkan ataupun mendekatkan jurang tersebut ya yeah? dan kemudian kita juga ada saringan. Saringan ini di mana di mana murid-murid ini kami saring untuk meletakkan mereka di manakah kemahiran mereka. Kemahiran mereka sama ada dari segi literasi ataupun numerasi untuk memastikan mereka mendapat pendedahan kemahiran yang bertepatan dari segi Uh, penulisan, dari segi pembacaan dan juga dari segi pengiraan dan juga uh, yang apa kami juga ada dub sorry kita ada do best at prospect TGM yang mana uh, do best prospect TGM adalah amalan terbaik amalan terbaik guru-guru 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 uh, di apa guru-guru pemulihan khas terutamanya di uh, di Kuala Gansar ini kita dedahkan Ataupun kita kongsikan bersama-sama Sama ada di peringkat daerah Di peringkat negeri, di peringkat kebangsaan Ataupun di peringkat antarabangsa Kalau uh, mengambil kira uh, Tadi uh, Cikgu Junadi telah pun uh, bersama-sama dengan Cikgu Raja Cikgu Raja Sekiran adalah salah seorang daripada uh, guru pemilihan khas Dan juga merupakan jurulatih utama daerah yang telah pun mencapai taraf antarabangsa hmm. dalam uh, apa ni inovasi dan juga pendedahan uh, pedagogi hmm. di peringkat antarabangsa. Uh, jadi itu adalah daripada uh, hasil uh, daripada bimbingan kerjasama. yang kerjasama yang kita laksanakan dan kemudian hmm. akhir sekali untuk prospek 3M ni kami ada buat pengurusan pemulihan khas diri lah, di mana kami cuba menggalakkan rakan-rakan uh, di pelbagai unit menggalakkan rakan-rakan di dalam sektor rakan-rakan di dalam di dalam kalangan PPD sendiri di luar sektor untuk bersama-sama kita melaksanakan uh, pengurusan dan uh, melaksanakan aktiviti dan juga uh, dapat membantu kami terutamanya dari segi penempatan guru dan sebagainya dalam sekolah-sekolah yang mempunyai warrant dan sekolah-sekolah yang tiada warrant jadi yang itulah yang kami uh, lebih tumpukan uh, pada masa ini. Jadi diharap dengan uh, cara tersebut kami dapat mencapai sa salah satu daripada reformasi pendidikan iaitu uh, isu literasi dan numerasi. Walaupun ini adalah satu isu yang pada dia adalah satu isu non-negotiable yang pada saya amat besar kerana benda ini telah berlanjutan sekian lama. Jadi, uh, Insyaallah dengan cara ini kita dapat mengurangkan data-data uh, kita, ku mengurangkan murid-murid uh, kita yang dirasakan masih lagi di tahap yang agak uh, tidak baiklah pada kepada kami dan dan kami punya uh, kami punya harapan adalah murid pemulihan adalah sifat di dalam daerah Polda. Okay, terima kasih kepada Encik Azmi. Jadi lima aktiviti yang telah dinyatakan dikongsikan oleh Encik Azmi itu orang kata perlulah mendapat sokongan juga daripada unit-unit yang lain supaya kita boleh bergerak bekerjasama lah untuk memastikan sifar sifar pemulihan tadi yang yang diharapkan oleh Encik Azmi tadi. Jadi seterusnya kita uh, ke soalan yang kedua iaitu bagaimana pula perancangan uh, intervensi daripada unit pendidikan khas PPD Kuala Kangsar dalam pembelajaran khususnya dalam menangani isu literasi dan numerasi di kelas PPKI. Uh, bolehkah Tuan ceritakan sedikit uh, program dan tindakan yang dilaksanakan pada tahun 2025 ini? Terima kasih kepada Cikgu Junaidi selaku moderator uh, pada sesi ini dan Assalamualaikum, Encik Azmi. Gawai unit Penyelidikan unik unit penilapan khas sektor penelajaran PPJK Kuala Kansa. Sebelum pada dahulu saya ucapkan terima kasihlah di atas jemputan saya dalam platform ini untuk menceritakan ataupun pelaksanaan satu program untuk intervensi bagi murid berkeperluan pendidikan khas atau dalam keskatan ni MBPK lah. MBPK ya. Okay, jadi uh, di awal tahun uh, sebelum ni kita dah memang ada rancang dalam rangka beberapa aktiviti lah di peringkat PPD Kuala Kangsa iaitu unit uh, pendidikan khas. Kami uh, bersama unit pemulihan ni tak jauh beza lah. Kami mesti jasa bekerjasama lah. Tapi kami ada juga program khusus lah. Uh, antaranya yang kami rancang ada tiga program yang kami rancang. Yang pertama sekali uh, tentang bengkel pemantapan dan bengkel pembugaran dan pemantapan rancangan pendidikan individu atau ringkasannya RPI. Okey. Jadi uh, itu yang pertama. Yang keduanya program activity. Activity ini berkaitan program uh, permainan uh, pembelajaran melalui permainanlah. Uh, jadi uh, lebih activity di luar bilik darjah. Uh, ia bukan aktiviti di bawah uh, sokongan ataupun dukungan daripada tiga pihak. Tiga uh, pihak maksud pusat Perkhidmatan pendidikan khas, uh, DJPN, uh, di bawah sektor pendidikan khas. Uh, jadi uh, itulah uh, kita punya pegawai bidang khusus uh, yang aspek psikologi, ideologi, kemudian uh, ataupun pertuturan bahasa dan juga terapi cara kerja itu uh, antara pegawai-pegawai pegawai yang kita rujuk uh, di peringkat JPN untuk bantu di peringkat sekolah jadi kami ni, di PPD ni, kami uh, ni lah uh, pemudah caralah pergi sekolah-sekolah kami di PPD ni merancang aktiviti di peringkat sekolah di mana kita uh, PPD selaku urus dia kita mencari sebuah sekolah untuk dijadi satu tempat apa uh, pusat uh, setempat lah kawasan center untuk kumpulkan semua sekolah uh, yang ada PPKI, di Kuala kawasan ni kita ada 25 uh, program PPKI 17 sekolah rendah dan 8 buah sekolah menengah tapi untuk program Cik ni lebih kepada murid sekolah rendah lah yang ada masalah uh, psikomotor halus motor kasar, kemudian pertuturan bahasa dan uh, terapi uh, cara kerja mengikut uh, masalah khusus uh, murid itulah jadi um, itu program yang kedua lah aktiviti dan ketiganya kita bantu jeklah uh, sekolah-sekolah untuk uh, menyediakan atau menyenaraikan keperluan atau alatan khas uh, untuk kita uh, mana untuk keperluan di dalam setiap darjah lah mengikut uh, mengikut ketidakupayaan murid dalam kelas itulah jadi kita bantu sekolah tu untuk menyediakan senarai barang-barang keperluan. Sebab ha, sama ada dari segi aspek pembelajaran, pendengaran, pertuturan ataupun uh, apa ni, perlihatan. Itulah antara kita. Tapi yang kita di Kuala Kansar ni lebih kepada program yang masalah pembelajaran yang paling ramailah. Kalau di SK Datin Khadijah tu ada dua program lah. Masalah pembelajaran dan juga masalah pendengaran. Okey. Okay, okay ha, jadi ya... Ha, Okay, antara aktiviti, aktiviti, contohnya saya bagi satu salah satulah yang pertama tadi yang saya sebut yang saya sebut tadi, rancangan pendidikan individu ah. adalah rancangan pendidikan individu ni guru-guru pendidikan khas mesti atau mesti menyediakan rancangan pendidikan individu kepada setiap murid. Bila ada title berkenaan dengan MBPK guru pendidikan khas mesti menyediakan rancangan tersebut. Memang wajib. Kalau macam kita ni selain kalau guru ni kena ada RPH kan kalau pendidikan khas ni nak tambah satu lagi itu rancangan pendidikan individu. Maksudnya dia ada dua ada fasa-fasa dia lah. Minimum fasa ada dua, dua fasa atau boleh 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 pergi pada tiga fasa lah dalam setahun. Jadi cikgu kena merancang lah sebelum tu cikgu guru pendidikan khas ni kena kena pasti apa masalah cabaran utama murid pendidikan khas ni. Kan? Kalau ada masalah isu literasi, Bahas, masalah dia menulis bahasa ke ataupun numerasi matematik pengen nombor cikgu kena kenal pasti dalam uh, murid tu masalah apa apa halangan utama dia murid tu untuk dalam proses pembelajaran tu kalau contohnya kalau dia ada masalah dari segi uh, pengurusan diri cikgu, cikgu tu kena fokus murid tu dalam tempoh jangka masa jangka, jangka dia ada matlamat dah lah matlamat jangka pendek matlamat jangka panjang dia apa dia uh, kalau dia ada masalah dari segi aspek pengurusan diri, cikgu cik fokuskan pengurusan diri. Ada masalah emosi, fokus pada emosi dia. Jadi setiap murid ni kena adakan dia punya matlamat dia dan cukup tempoh dia dan dinilai kan apa dia punya uh, pencapaian dia. Dalam dalam uh, API tu ada aktivitilah. kena rancanglah aktiviti daripada berbagai dia dan cukup tempoh dia nilai dia balik. Capai tak capai dia. Uh, pastikan mendapat persetujuan di buatlah. Lepas tu nak ibu bapa, apa, guru dan ibu bapa kena ada hubungan yang baiklah. Dapatkan apa masalah dia duduk di rumah kan? Apa isu utama yang perlu kita nak bantu, bantu dia kan? Hmm. Ha, jadi itu yang kita utamakan. Kalau di sekolah apa halangan dia dalam dalam bilik darjah dia? Kalau dia masalah dia tinggal laku, kita ber, kita RPI kan dia tinggal laku dia. Ha, bila dah capai tu barulah kita boleh Langkah seterusnya lah, apa masalah dia lagi, kita tumpu pada akademik pula akademik ni kita tengok pada nombor ke masalah membaca ke asas 3M ke apa kan hmm. baru tu kalau tak kalau kita tak betul betulkan dia punya API apa ni urusan diri dia ketika laku dia emosi dia memang sukarlah kalau dia nak belajar kan hmm. itu adalah masalah kita lah itu antara aa, kita punya rancangan bengkel API itulah jadi setiap awal tahun hmm. memang aa, setiap tahun kita akan ada bengkel ni untuk guru-guru pendidikan ni biasalah guru pendidikan ni kita kena bugarkan. Kadang-kadang orang lupa kan cara-cara pelaksanaan dia. RPI ni dia ada dia punya format-format dia kan. Kena belajar balik macam mana kan. Hmm. Aktiviti rancang balik. Uh, bila guru baru pun kena bagi tahu juga kan. Uh, Okey itu untuk RPI lah. Okey dia kita ini, merupakan salah satu program daripada JPN. Kita sambut saja. Cuma kita Uh, pelbagai kan dia punya macam mana punya pengkit uh, dia tu kan Selain itu kita bekerja uh, bekerjasama juga lah aktiviti dengan, uh, dengan pemilihan khas juga lah. Kalau pemilihan ada buat macam uh, apa nama ni? Prospo tu Haa. kan. kita join sama. Kadang-kadang guru di arah uh, sebelahnya kurang arif macam mana nak mengesan murid-murid yang ada masalah pelajaran ni. Jadi kami di unit, uh, unit pernikahan ni bantu sama-sama lah. Kita Berkerjasama uh, lah, ada, kan, ada, ada, ada ada soalan yang tak faham Kami akan bantu Cara-cara nak daftar murid di kelas pernikahan macam mana uh, Itu kita akan bantu Itu okay, yang macam tadi saya cakap Berkenaan dengan pengurusan penggunaan khas tadi Lebih kepada macam tu lah Kita ada jalinan jaringan antara Berbagai agensi kerajaan Dan juga di, dengan unit Uh, pendidikan asli sebab itulah kita melibatkan melibatkan pihak luar pun sama yeah. terutamanya uh, pejabat kesihatan yeah. uh, ya lucu. Saya sama satu lagi. Okey baru ni uh, tahun lepaslah uh, bermulanya pelaksanaan saringan uh, fasa 1 untuk pengesanan awal murid literasi dan numerasi ya uh, tahun 1 untuk MBPK. Ha hmm. uh, selain dari aspdana kerajaan okay, kami di MBPK pun ada juga Memang murid tu masalah pelajaran Tapi kena-kena pasti apa masalah utama dia. Okay, dia adalah domain-domain dia. Domain dari segi bahasa dia, hmm. uh, kognitif dia. Semua tu kan kita akan saring. Ikut daripada instrumen-instrumen yang diberi tu. Okay, uh, pada lepas, uh, lah, kan, uh, tahun lepas, Datalah data Kan? tahun lepas, tahun 2014, uh, untuk daerah Lepas Kansa, kita dapat mengenai pastilah kita telah saring 43 orang calon tahun 1. Murid MPPK yang berumur 7 tahun. Uh, 37 orang Lepa, uh, tidak melepasi. Empat orang saja melepasi. Okey, jadi ya, jadi uh, itu uh, serangan pertama lah. Okey. Kita telah dikesan, bermaksud cikgu tu telah mengenal pasti dan telah melaksanakan intervensi kurikulum uh, mengikut RPI tu, bila cikgu tu dah dapat kesan apa masalah dia dan dia akan buat RPI murid tu dan berlaku proses pembelajaran selama 3 bulan ke 6 bulan, kemudian disaring semula. Mana buat saringan saring, fasa kedua tu saringan pelepasan. Ah ha, kita buat saringan pelepasan tahun lepas bulan 11. Ha, daripada ha, 37 orang tu hanya lepas hanya 2 orang saja. Ha, jadi uh, ha, eh, hanya daripada orang saja. Jadi uh, ha, yang tak lepas ha, uh, betul-betul saya betul-betul ya. Ha. Okay, yang kita saring 39 orang yang tak lepas. Yang, lep yang tak lepas Dua orang, jadi tiga tujuh orang yang, yang tak lepas. Dua, dua, lepas. Tiga, dua, lepas. Tiga, dua lepas. Betul tak? Betul betul kan? Dua ha, lepas. I -i. Jadi, sedikit-sedikit uh, lah dia punya peningkatan, uh, apa nama ni, uh, cikgu tu, uh, murid tu yang lepas. Jadi, kita akan, uh, tahun ni kita akan cuba lagi, gerakkan lagi, kawan uh, kita buat selia bantu lagi cikgu-cikgu ni dengan teknik-teknik yang, pelbagai teknik yang yang untuk strategi lagi lebih lebih mantap lagi lah supaya cikgu-cikgu ni dapat ubah cara pengajaran ya yeah. kan fokus kepada dia punya apa masalah utama murid ni kan kita buat intervensi secara komprehensif menyeluruh dan juga intervensi berfokus apa masalah utama murid tu kalau murid tu masalah masalah uh, segi, -segi matu halus kita akan buat matu halus supaya murid ni lebih Uh, betulkan dia punya motor halus itu lebih, lebih, lebih meningkat lagi lah kan kalau untuk kasar dia kita lebih pada fokus fizikal lah untuk kasar dia supaya dia lebih uh, lebih ke uh, depan meningkat lagi lah kan kalau bahasa bahasa dia uh, jadi uh, banyaklah kita akan berfokus macam tu lah uh, jadi uh, kita nak tekan kepada RPI lah uh, dan juga so, uh, aktiviti sokongan daripada JPN yang kita, saya sebut saya tadi aktiviti tu lah aktiviti luar, bidang ajar di mana aktiviti ni dia ada station-station dia kan stesen dia ada enam stesen contohnya stesen uh, apa nama uh, motor halus motor kasar bahasa kognitif terapi cara kerja uh, psikologi dia dia ada pakar-pakar stesen dia uh, jadi uh, macam tahun lepas kita ada setiap sekolah yang MB, ni sekolah PPKI ni kita fokus pada sekolah rendah lah 17 sekolah ni minta hantar wakil 5 orang murid yang betul-betul ada masalah low function kebersihan rendah ni kita fokus pada murid ni dan join uh, program aktiviti tingkat negeri uh, murid ni uh, setiap sekolah ada lima orang lima orang murid dan hantar ke situ untuk merasai pengalaman baru mempelajari globe rajah dan bermain uh, belajar secara bermain alhamdulillah mereka seronok dan adalah info nah, ada ada uh, uh, pengalaman Kepang positif, lah, positif lah. Lah. Hmm. alhamdulillah itu harapan kami lah uh, tahun ini dapat diteruskan lagi aktiviti ini dan ditambah dengan beberapa aktiviti atau program yang lebih lebih, lebih, baik, baik lagi lah itu harapan kami ok, terima kasih kepada Encik Zaipul atas perkongsian dia jadi kita pun telah dengar daripada dua panel tentang uh, Aktiviti dan juga program yang telah dirancang Jadi besarlah harapan sebenarnya kita uh, perkara-perkara yang baik ni disambut oleh guru-gurulah hmm, terutamanya yeah, yeah, yeah. daripada JP, daripada KPM turun ke JPN ke BPD dan akhir sekali kita yeah. uh, mengharapkan uh, di peringkat sekolah terutamanya guru-gurulah uh, orang kata pelaksana menyambut baik uh, pelaksanaan yang telah dirancang yang kita kita rasakan inilah uh, salah satu cara yang terbaik untuk kita membantu anak-anak uh, murid kita uh, untuk orang kata apa Uh, ada peningkatan lah daripada segi literasi yeah. dan numerasi uh, Sebab dia tak boleh bekerja orang kata se sendiri uh, Kalau dirancang oleh PPD sekalipun Kalau tak disambut oleh uh, sekolah Sebagai pelaksana dia jadi orang kata uh, Kita tak dapatlah melaksanakan Dan kita tak dapatlah nampak kesannya tu yeah. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Kedua-dua penolong PPD Encik uh, Muhammad Azmi dan Encik Zaiful Di atas kesudian uh, berkongsi Uh, pendapat dan tindakan di pihak pengurusan sektor pembelajaran PPD Kuala Kangsa untuk memastikan isu literasi dan numerasi dapat ditangani. Jadi semoga isu literasi dan numerasi ini dapat dilaksanakan dengan lebih berfokus uh, setelah kita mengadakan sesi perbincangan pada hari ini dan ditangani dengan tindakan segeralah oleh semua pihak. Jadi sebagai penutup, Alhamdulillah saya Uh, saya rasa perbincangan pada hari ini penuh bermakna lah. Okay. Jadi saya mengucapkan terima kasih dan penghargaan uh, kepada semua panel yang telah berkongsi pandangan serta pengalaman uh, mereka sepanjang sesi ini. Saya rasa pengalaman panel-panel uh, ini cukup berguna lah uh, untuk kita kongsikan pada hari ini. Okay. Akhir kata sekali lagi saya mengucapkan kepada semua pihak yang telah menjayakan uh, sesi kita pada hari ini termasuk para panel pegawai PPD serta semua hadirin yang telah meluangkan masa uh, untuk bersama-sama dalam perbincangan yang bermanfaat ini. Semoga segala ilmu yang diperolehi pada hari ini uh, dapat kita terapkan dalam amalan kita demi masa depan yang lebih baik untuk anak-anak kita. Dengan itu saya sudahi dengan ucapan terima kasih. Selamat maju jaya. Wabillahitaufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.